Timbalan Ketua Menteri Sabah, Dato' Insinyur Syahelmer Yahya mengadakan tinjauan mengejut ke loji rawatan air LRA, Lahad Datu Fasa 1 dan intake di kawasan Sungai Segama bagi memastikan projek pembangunan bekalan air itu siap pada masa yang ditetapkan. Beliau mendapati bahawa bekalan air di Lahad Datu masih kurang mencukupi dan projek ini mengalami kelewatan. Syahelmer akan mengadakan perbincangan dengan Jabatan Air Negeri Sabah Jans bagi memastikan projek ini disiapkan mengikut jangka masa yang ditetapkan. Beliau juga menekankan kepentingan pengurusan projek yang efisien untuk memastikan bekalan air dapat disalurkan kepada penduduk di Lahad Datu. Syahelmer yang juga Menteri Kerja Raya Sabah mengingatkan bahawa kelewatan projek ini akan menimbulkan masalah kekurangan bekalan air dan meningkatkan kos projek. Haji Cik, alam mana?